Assalamualaikum. Uh, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga ya. So cerita berkenaan dengan payung besar Melayu yang telah diumumkan oleh Tun M. So saya khuatir Tun M uh, sama ada hilang plot ataupun mungkin sedang diperkudakan ya. So ini ulasan saya. Uh, jika ada jelas boleh tolong maklumkan di ruang komen share ramai-ramai atau sertai telegram saya Regi Jesse Rita Odin Jangan lupa ya Dan juga kalau menonton di Facebook tekan butang subscribe atau follow Kalau di Youtube tekan butang join atau member Now, awak dengar sampai habis ya saya akan buat live ringkas, ulasan ringkas Kemudian lewat malam saya akan buat ulasan yang panjang lebar ya Lebih kurang pukul 4-5 pagi lah okay. Pada 29 November 2022 iaitu lima hari selepas Datuk Seri Anwar Ibrahim dilantik sebagai Perdana Menteri saya adakan pertemuan dengan Tun Mahathir ya, sebab saya ni apa sekalipun saya memang dukung prinsip perjuangan Tun Mahathir dari awal lagi Dan maknanya daripada cara Tun zaman 80-an 90-an kemudian cara dia pada ketika 22 bulan dia kembali saya dukung prinsip perjuangan itu tetapi uh, saya bukan pentaksub dan terus terang saya sayang Tun tapi saya bukan pentaksub a uh, pada 29 November saya bertemu dengan Tun di Yayasan Al Bukhari dan salah satu perkara yang saya beritahu Tun ialah uh, apa yang Tun lakukan ketika Tun menjadi Perdana Menteri semula iaitu mengadakan pentas maruah Melayu itu satu langkah yang baik itu menunjukkan Tun serius dalam penyatuan Melayu. Dia ajak semua. Dia ajak a uh, pemimpin Melayu daripada belah kerajaan dan daripada pembangkang dan semuanya mai. Ya dan UMNO dan sebagainya. Jadi saya beritahu Tun, apa yang perlu dilakukan sekarang ialah Tun dengan Hadi Awang, dengan Anwar Musa, dengan Muhyiddin Yassin, dengan semua ya kepimpinan-kepimpinan di keluarga besar pembangkang perlu hadir semula di atas pentas yang sama menunjukkan penyatuan mereka bersatu padu ini akan menguja orang Melayu orang Melayu akan teruja So saya berhenti setakat itu Dan pada masa itu saya beritahu Tun Saya pun sudah suarakan benda ni kepada Salah seorang daripada pemimpin yang saya namakan Inilah Secara terus Ya yeah. so Tun Dia dengar Dan uh, hari ini Ataupun semalam Pengumuman Tun ni Lebih kurang menghala ke itulah Ya yeah. Okay So pada masa saya mencadangkannya Itu lima hari selepas Anwar menjadi Perdana Menteri Niat saya cukup jelas Kalau penyatuan kita cerita babak pembangkang ni Dia bukannya penyatuan Melayu menyeluruh Ia menguja orang Melayu yang menyokong pembangkang Sebab kita tahu di dalam politik negara kita Dia sudah berpecah Ada Melayu yang sokong UMNO Penyokong Tegar Ada Melayu yang sokong perikatan penyokong tegar dan ada Melayu yang sokong perikatan yang bukan semuanya penyokong tegar. Ya ini masalah dengan perikatan bukan semuanya penyokong tegar. Pada PRU 15 ramai yang beralih kepada perikatan ni sama ada marah dengan Anwar ke ataupun marah dengan DAP ke dan lebih lebih kepada marah dengan uh, Uh, kebanyakannya yang berada ni lebih kepada marah dengan Zaid dan UMNO yeah. so mereka pun lebih kurang keluar sekejap dan mereka menumpang dengan perikatan termasuk geng uh, bosku geng bosku berpecah ada di antaranya penyokong tegar mereka ni apa jadi pun mereka tetap dengan UMNO ya yeah. Dan ada di antaranya, dulu kutuk Muhyiddin kau-kau tiba-tiba bila Zaid bila Najib masuk penjara sebab mereka perlu berpaut kepada Zaid tidak ada sesiapa lagi yang mereka boleh harapkan untuk bebaskan Najib. Jadi mereka uh, ada yang uh, ada yang kekal dengan UMNO ada yang beralih kepada perikatan nasional. Ya, sebab tidak puas hati dengan Zaid. Zaid tidak melakukan cukup dan Zaid ini, Zaid itu. So, mereka duduk bersama perikatan nasional mereka menyokong perikatan nasional ya mereka tidak puas hati dengan Zaid so ini semua kes keluar sekejap so perikatan ni penyokong tegarnya jumlahnya um, jauh kurang daripada apa yang kita lihat ya tetapi penyokong tegar AMNO dengan penyokong tegar PH kita dah lihat dan kita dah lihat dia dah stabil beberapa bulan selepas PRU15 dan meningkat sedikit demi sedikit walaupun sedikit tapi meningkat menunjukkan ada pengembalian ya pengundi Melayu yang dah keluar sekejap dulu tu kembali kepada PH dengan AMNO so anyway itu adalah persekitaran sokongan Melayu so sebenarnya Tun tahu benda ni Melayu bila kita cerita Melayu bersatu penyatuan Melayu pemimpin Melayu di belah keluarga besar pembangkang adalah langkah pertama. Bukan ke arah penyatuan Melayu tetapi ke arah penyatuan Melayu menyeluruh. Dia tidak boleh berakhir di situ. Langkah kedua adalah seperti mana yang Tun lakukan dulu iaitu pentas maruah Melayu. Ajak semua. Tak kira parti ke, tak kira pemimpin uh, siapa ke, ajak semua. Itu baru betul. Okay? Okay. So, itu men menjurus ke arah penyatuan Melayu menyeluruh. Now, nah, Tun pernah lakukannya dulu. Jadi, saya percaya dengan niat dia. Okay? Dia buat pentas maruah. So, apa yang Tun umumkan ni langkah pertama. Saya ag agaklah langkah pertama. Sepatutnyalah. Okay? Tetapi malangnya, apabila saya dengar atau baca uh, laporan media Ianya bukan langkah pertama Hala tujuh Tun sudah berubah Bukan lagi seperti Tun yang membuat pentas maruah Melayu Sebab Tun kata Berdasarkan laporan media lah Kalau media petik Tun dengan cara yang silap ha, Tun kena petulkan lah Tun kata ini adalah uh, Untuk satukan Melayu Di bawah payung besar Melayu Supaya Melayu dapat kembali berkuasa. Di sini saya menolak inisiatif Tun ni. Saya tetap sayang Tun. Tapi saya menolak inisiatif Tun ni dan saya percaya ianya akan gagal. Sebabnya ini bukan penyatuan Melayu, ini adalah usaha nak dapatkan kuasa, bukan mungkin bukan Tun nak kuasa, mungkin Tun ada idea siapa yang harus dapat kuasa. Ini adalah percaturan siapa yang harus a uh, mentadbir negara. Ini adalah persengketaan antara pemimpin atau puak. Ini soal kuasa dan kedudukan. Mungkin Tun ada idea siapa yang harus jadi perdana menteri, siapa yang macam ni, siapa yang macam tu. Ya. Ini bukan lagi Tun yang mem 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 membuat pentas Maruah Melayu. Ini adalah Tun yang Okey, sekarang mereka ni berkuasa saya rasa tak betul. Saya nak tentukan siapa yang harus berkuasa. Ini saya tolak. Ya, yeah, uh, kerajaan ini banyak kelemahan dia. Saya tahu. Bukan saya tak tahu. Ya. Yeah. Tetapi bukan seteruk yang digambarkan. Okey, ada benda-benda uh, yang uh, tapi itu saya tak nak masuklah untuk sinilah. Okey, di untuk live inilah. So, ini adalah persengketaan antara pemimpin. Satu lagi hujah. Melayu sekarang, ya, dalam alasan yang digunakan untuk payung besar ni, Melayu sekarang ni, ya, untuk untuk kembalikan hak Melayu lah, apalah, untuk selamatkan Melayu lah. So, kena satukan Melayu. Jangan guna penyatuan Melayu, sedangkan tujuannya bukannya penyatuan Melayu. Tujuannya adalah untuk menentukan siapa yang harus berkuasa. Dia kata nak kembalikan kuasa kepada orang Melayu Tetapi ini Tun yang sama Yang dulu bila dia jadi Perdana Menteri Bila dikutuk oleh Contoh uh, Kami Ya yeah, kami uh, Eh Tun ni tak ada kawalan terhadap kerajaan DAP yang kawal dari belakang DAP lah yang kawal Tun jawab Perdana Menteri Melayu Macam mana korang boleh kata Kerajaan ni dikawal oleh DAP Haa huh? So hari kalau kita guna hujah Tun Balik. Hari ini Perdana Menteri Melayu. So, Tiba-tiba berkata nak kembalikan kuasa kepada orang Melayu. Ikut hujah Tun sendiri, kuasa memang dia ada kat orang Melayu. Cuma cara mereka berkuasa berbeza dengan cara Tun berkuasa itu je. Dan Tun hendak tentu putuskan bahawa dia perlu tentukan cara orang Melayu perlu berkuasa. Maka tujuan dia, motif dia sudah berubah. Ha, mungkin ada Melayu tidak setuju dengan cara Melayu yang ada sekarang ni sedang berkuasa. Mungkin ada Melayu setuju dan memang kita nampak ada Melayu setuju. Memang ada penyokong tegar dia, PH. Dah sampai tahap kita dah lihat, dah stabil dah penyokong tegar mereka. Penyokong tegar UMNO, dah ada dah, dah stabil dah, ada fixed deposit dah. Okay. So, sukar bagi awak ganggu-gugat kat yang ada dekat Depa tu. Tapi kamu hendak ujar Melayu untuk bersama awak, awak nak wujudkan payung besar. Kononnya nak selamatkan Melayu, nak satukan Melayu. Tapi sebenarnya bukan nak satukan Melayu. Awak tahu tak boleh satukan Melayu dengan payung besar. Awak hanya boleh satukan mereka yang sokong pembangkang. Apa yang awak hendak buat awak sendiri dah ceritakan untuk dapatkan kuasa Melayu kembali berkuasa sebenarnya awak hendak tentukan di kalangan awak sendiri siapa yang harus jadi perdana menteri dan bagaimana dia harus takbir maknanya ini adalah Melayu puak pembangkang versus Melayu puak uh, kerajaan uh, Melayu puak pembangkang ni tu nak tentukan siapa yang harus jadi perdana menteri cara yang awak perlu uruskan orang Melayu uh, adepe ada cara mereka kamu fikir kamu ada cara yang lebih baik tapi jangan kata nak selamatkan Melayu. Sebab Melayu kat sana pun, mereka ada idea sendiri. Mereka tak semestinya setuju dengan awak. Awak perlu fikirkan, ya, awak perlu fikirkan kalau benar-benar awak hendak ya, selamatkan Melayu seperti awak katakan tu, cara awak boleh satukan semua Melayu supaya fikir kehala yang sama. Okey, mengapa Melayu kat sana fikir macam ini? Mengapa Melayu kat sini fikir macam tu? Mengapa walau apa kita buat pun Melayu kat sana tu dia tetap dengan PH, mereka tetap dengan AMNO. Apa apa yang menyebabkan mereka tolak pendirian kita? Jadi kita perlu ubah ikut zaman dan kita perlu cari satu bahasa, satu cara untuk menyantuni semua supaya semua boleh kata ah yang ni kita boleh ikut. Semua setuju yang ni kita boleh ikut. Itulah hala tuju penyatuan. Bukannya awak ketegak ini cara kita. Depa tu tak betul. Dan kami hendak uh, tentukan nak selamatkan depa. Maknanya seolah-olah Melayu kat sana tu bermasalah. Awak secara tidak langsung beritahu Melayu kat sana bermasalah yang sokong PH, yang sokong AMNO. So kita nak selamatkan depa. Kita nak selamatkan semua dan saya nak tentukan siapa yang harus menjadi Perdana Menteri. Siapa yang harus mentadbir negara. Dan belah kita betul. Belah kita yang ya, lebih kurang macam tu lah. Walaupun tidak disebut, mesej tersiratnya lebih kurang macam tu. Belah kita yang betul, kita yang akan tentukan sebab kita hanya boleh selamatkan. Kalau saya Melayu kat sana, saya akan kata, eh, betul sangat ke mereka tu? Ha? sini buat kenyataan pas buat kenyataan fitnah tersasar perjuangan dia asyik duk serang seaman, kan? orang akan tanya so awak tidak menyelesaikan masalah dan awak saya ulang ya bercanggah dengan apa yang awak kata dulu dulu bila orang kutuk Tun dan kata DAP kawal Tun Tun kata apa saya Melayu saya Perdana Menteri macam mana boleh kata DAP kawal saya sekarang ni kerajaan di bawah kawalan orang Melayu tiba-tiba ha, sekarang nak kembalikan kuasa kepada orang Melayu sedangkan Perdana Menteri tetap orang Melayu. So ini saya ulanglah, ini bukannya payung nak satukan Melayu. Ini adalah payung untuk pastikan Melayu yang ada bersama pembangkang ni tidak lari. Kemudian pembangkang nak tentukan cor acuan kerajaan yang Melayu yang patut ada untuk takbir cara yang mereka fikir adalah lebih betul, maknanya Tun rasa dia tahu siapa yang harus jadi Perdana Menteri macam mana. Ia, ia kena dibuat ikut cara dia. So, ini tidak akan tarik pengundi Melayu. Ini lebih kurang satu penjenamaan semula Perikatan Nasional yang membawa kita kepada perkara yang sama. Penjenamaan semula ni boleh dilakukan dengan cara yang menarik belah sana ataupun dengan cara yang menjadikan belasana meluat. Tidak ada beza apa yang Tun lakukan dengan apa yang Tun cuba lakukan sebelum PRU15 iaitu menubuhkan GTA. Okay. GTA tu gagal. Now, sebab GTA ni gagal, banyak sebab, antara lain, mereka tubuhkan kononnya ini parti dengan NGO. Tetapi masa dalam dia ada banyak persekitaan. Saya cerita terus terang. Masa itu bila nak tentukan contohnya siapa nak jadi calon dan sebagainya, saya dengar banyak. Saya sendiri sebenarnya uh, pada satu ketika di penghujung tu saya memikirkan nak jadi calon. Tapi macam-macam saya dengar dan saya lihat berlaku. Uh, ada NGO-NGO seperti di ada puak-puak dalam yang, yang dari parti-parti yang nampak seperti ada Kuasa penentu siapa harus jadi penca calon dan sebagainya. Uh, pressure daripada parti, kepimpinan parti dalam mencatur apa yang berlaku, kuat. Kemudian kita lihat pejuang. Pejuang ni, Tun umumkan pejuang di pilihan raya kecil selim. Saya ada di sana. So, pejuang sepatutnya membawa impak kuasa ketiga. Tapi apa yang berlaku, pejuang kita tahu. Dan saya sendiri melihat apa yang berlaku dalam pejuang. Contohnya, saya pergi Langkawi untuk berceramah bagi pejuang di Pulau Tuba. Setakat nak pergi, waktu malam nak berceramah, di dalam persekitaran tun sendiri, orang-orang kuat tun yang kononnya, ya yang, yang, yang mencatur dan sebagainya, mereka duduk bergelut ada pergaduhan sampai ada cerita budak ni ditangkap dan sebagainya macam-macam ada politik hebat dalam mereka seolah-olah mereka ni satu parti yang sudah ada 40 50 tahun esok nak jadi kerajaan macam-macam ya sebab persekitaran Tun yang gagalkan Tun so saya takut Tun ni dipergudakan sekali lagi Tun memang diperkudakan dulu Itu hari ni saya beritahu Terus terang Kegagalan Tun ni bukan disebabkan Tun Disebabkan persekitaran Tun ni Yang tu saya tak nak masuk dalam lah ya. So payung besar ni Tun kata melibatkan Perikatan Nasional Dan ada lain-lain lah Kemudian bila ditanya Amno, Dia kata uh, UMNO ni Kalau ahli-ahli dia nak masuk Mereka tidak tolak dan sebagainya ini dah jadi lebih kurang macam GTA lah. Dan ini sebenarnya tak masuk akal. Kamu kena pilih. Kamu nak lari dari parti ke kamu nak melibatkan parti. Kalau kamu nak melibatkan parti, you're wasting time. Sebab pada PRU 15, perikatan adanya GTA, adanya pegu, pejuang orang tak pandang. Sebab mereka dah lihat perikatan ini sebagai satu alternatif bagi kumpulan Melayu. Sekarang ni kalau kamu wujudkan payung besar tapi ada perikatan juga. Macam mana kau orang buat pun akhirnya seperti GTA dulu ada risiko ya kepimpinan parti ni ada dominasi. Ya, dalam membuat penentuan It's impossible to avoid that sebab parti ada akan ada demand. Kamu pilih parti ke bukan parti? Kalau bukan parti maknanya payung besar ni hanya terima Ali. Kalau dari bersatu Ali bersatu. Kamu datang ke bawah payung ni jangan bawa jawatan bersama. Kalau NGO Ali NGO. Ya. Kalau AMNO Ali AMNO. Pilih parti ataupun a uh, Ali. Kamu tidak boleh. Saya boleh terima perikatan bersama kita AMNO tak boleh. Kalau Ali boleh. Ah itu kamu bukan ke arah penyatuan. Ya. So ya, jangan lupa ini Tun yang sama yang dulu me melontarkan pembentukan kerajaan perpaduan menurut perlembagaan sebab perlembagaan ni pembentukan kerajaan ni tidak ada kaitan dengan parti dia buta parti. Jadi Tun dulu bercerita dengan betul selepas dia letak jawatan dia cadangkan kerajaan perpaduan itu betul maknanya dia jadi perdana menteri kemudian dia calonkan tak kira dari parti ada ada wakil dari DAP jadi menteri ada wakil daripada Ah uh, ada wakil daripada pejuang ada wakil daripada sini semua jadi menteri kalau uh, termasuk teknokrat yang bukan dari mana-mana parti jadi menteri itu betul masa tu tun boleh ya tetapi sekarang tiba-tiba Oh Melayu perlu diselamatkan ha? Jadi dia nak bujukkan payung besar Ajak semua Melayu Melayu belah kerajaan akan kata Nak selamatkan dari apa Sebab cara mereka berbeza Tun kata kami tak betul ke Apa yang dia nak selamatkan Sebab mereka tak rasa Penyokong tegak PH dengan penyokong tegak Mereka tak rasa mereka dalam keadaan bahaya jadi nak selamatkan kami dari apa sebenarnya? Oh, maknanya dia pun kata depa ni betul kita salah lah. Ya. Itu bukannya penyelesaian kepada penyatuan. Ya. So pendek kata ini bukannya perjuangan penyatuan Melayu atau selamatkan Melayu. Ini adalah cerita satu puak yang rasakan kami perlu tentukan Melayu ni perlu ditakbir macam mana. Itu je cerita dia. Awak tidak akan tarik Melayu dari sana. Dan kita lihat juga perikatan dalam keadaan terumbang ambing dan dalam keadaan memanah, terus memanah dalam gelap. Sebab beberapa hari je mereka beritahu kita kena lebih inklusif. Ya, mereka sudah sedar apa yang saya cerita selama ni. Kita perlu inklusif. Kita perlu tarik orang Cina. Kita perlu tarik orang India. Kemudian mereka dah wujudkan sayap dalam bersatu untuk tarik orang India dan sebagainya. Tiba-tiba pula cerita balik payung besar Melayu. So bila awak berjuang ke arah PRU16 dalam payung besar Melayu maknanya awak tidak lagi menumpu kepada undi bukan Melayu yang memang aja ya memang a okey awak tidak menumpu kepada undi bukan Melayu yang memang tak menyokong perikatan disebabkan takut PAS jadi awak seolah-olah sudah tukar tolak benda tu jadi bagaimana pula dengan sayap yang awak Julang-julang uh, tu Untuk tarik orang India dan sebagainya ya? Nampaknya awak keliru Dan awak kelam kabut dan awak sudah panik Sebab itu tiba-tiba perikatan Cerita balik pula Payung besar Melayu So nampaknya ke arah PRU-16 Misi payung besar Melayu ni Adalah untuk Kekalkan sokongan perikatan Perikatan takut akan hilang Melayu yang dia ada Ya Sebab UMNO sudah dapat balik undi Cina. Pada PRU16, UMNO akan rampas banyak kerusi dari Bersatu dan PAS. So, mereka perikatan dah takut dah. Dulu pun ada satu kenyataan dari pemimpin perikatan. Uh, kami yakin boleh maintain 74 kerusi. Dulu cerita nak menang besar. Sekarang, mereka duduk cerita nak kekal, nak maintain saja itu pun dia pun tak kata kami tahu kami akan maintain. Dia kata kami yakin kami akan maintain. Maknanya ada ketakutan mereka akan hilang kerusi yang sedia ada. Jadi ini cerita nak cuba kekalkan kerusi yang sedia ada supaya perikatan boleh jadi kingmaker pada PRU16. Itu cerita dia. Itu cerita dia. Sebab of course Tun tahu ya dengan langkah ni mereka tak akan bentuk kerajaan. Mereka tak akan menang besar. Ini adalah cerita nak maintain, tak mau hilang kerusi yang ada untuk ada kuasa kingmaker. Ya. Itu je cerita dia. Ya. So, I think is wasting time. Ya. Tuan perlu buat keputusan. Sama ada hendak penyatuan Melayu menyeluruh seperti yang dia perjuangkan dulu. Atau ke arah perpaduan menyeluruh kalau perpaduan menyeluruh, ia secara tidak langsung akan satukan Melayu di mana Tun ajak Perikatan Nasional masuk kerajaan. Masuk dulu. Sebab otomatik dah ada penyatuan Melayu menyeluruh. Dah ada perpaduan. Tetapi mereka tidak akan lakukan. Kerana apa? Kerana ini kisah persekitaan peribadi antara pemimpin-pemimpin Melayu. Persekitaan peribadi ini jangan libatkan orang Melayu. Orang Melayu dah nak bersatu dah. Dia dah bangkit lama dah. Masalahnya ialah eh korang. Jadi itu korang settle sendiri. Tak payah nak libatkan rakyat. Kalau setakat rakyat ni, tuan patut arahkan. Okey, perikatan sekarang kau masuk kerajaan. That is the solution. Esok pun dah selesai. Babak PRU 16 kita bincang kemudian. Sekurang-kurangnya bersatu ada dalam kerajaan PAS ada dalam kerajaan Mereka dari situ boleh selamatkan Melayu Sebab bila blok Melayu tu besar Sukar bagi kerajaan melakukan perkara yang menentang Orang mereka sendiri dalam kerajaan Sebab akan ada tekanan dari dalam untuk Melayu uh, Buat benda ni, buat benda tu Ya yeah. So Saya percaya ianya akan gagal lah Ya yeah. Ia ini akan gagal. Ini adalah misi untuk memastikan perikatan kekal Kingmaker. Kemudian untuk memberi ruang kepada contohnya pejuang ke siapa ke depa dari sini ke untuk menjadi calon pada PRU16 tanpa ianya dikekang ya perlu masuk perikatan sebab kalau pejuang dengan sendiri letak calon memang takkan ke mana kalau putra letak calon takkan ke mana so ini adalah untuk memujukkan payung supaya semua duduk sama rata. Tapi akhirnya nak jadi calon kena guna logo parti juga. Sebab jangan haraplah nak wujudkan parti baru akan dapat kelulusan dari ROS. Jadi akhirnya kena pilih juga nak guna logo PAS ke nak guna logo bersatu ke. Akhirnya dia akan kembali kepada dominasi kepartian. Sayanglah ya saya nampak keluarga besar pembangkang ni dah kelam kabut. Ya. Everything they are doing is kelam kabut. Dan saya tak percaya ini idea 100% dari Tun. No. Tun tak berfikir macam ni. Tapi Tun dah makin tua dan dia perlu bergantung kepada persekitaran dia. Ini cerita persekitaran sedang push tu untuk lakukan benda ni. Itu yang saya percaya. Sayanglah. Ya. Yeah. The tune that I see now has lost the plot. Tapi ini bukan sebab tune sendiri tapi sebab persekitaran dia. Ya. Yeah. Sebab saya tahu tune ni cara dia berfikir bukan macam ni. Okeylah. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.